Jom buat condensed milk. Cooking. Okay. Start cooking. Masukkan 40 gram unsalted butter. Okay, next, dan masukkan 125 gram water. Okay, dah masuk air. Dan kita seterusnya tekan next lagi. Okay, tutup measuring cup. Set speed 2. Dan biarkan dia bekerja 2 minit, 3 minit. Okay, ready. Okay, lid tu terbuka sendiri. Kemudian kita buka penutup dan kita boleh tengok butter pun dah cair. Next, kita masukkan pula sugar. Okay, Yap pilihlah kantor sugar sebab ni 0 calories. Okay, lepas tu masukkan 110 gram milk powder. Yap guna full cream. Okay, dah masuk powder, milk powder, tekan next. Masuk salt, 1 pinch of salt, sedikit saja ya. Sekali lagi tutup. Dan tekan next. Pulaskan ke speed 10 ya. Paling laju speed 10 selama 30 saat sahaja. Okey, tengok hasilnya. Okey, tengok dia terbuka sendiri penutup tu. Kita boleh tengok. Alhamdulillah, cantik kita punya condensed milk ni. Siap. Lepas tu bolehlah transfer ke dalam botol kaca macam ni dan boleh simpan dalam peti ais lah. Okay. InsyaAllah condensed milk yang lebih sihat. Bolehlah kita nak minum teh tarik sekali-sekala kan?